Fish on. Fish on. Another one. Tak bahaya bang. Dekat dengan bawah. Dah banyak lah. Ya. Tengah lah. Duduk mana? Mana ni pokok mangga. Kau duduk mana? Dia faham. Jom. Fish on. Fish on. Baru ni. Ambil juga. Curut, tercurut, curut. Alhamdulillah. Rezeki pada tong ini. Aduh, no mata. Kesian dia. Dengan buta dah. Sabar. Curut. Curut in the house, yo. The casting tempat best ni. Agak best. Sebab tempat ni tak panas. Come on. Jom balik. Bye bye.
Oh, tak nak boiling lah. Habis. Cukup setakat itu sahaja hari ni. Jadi kita try lagi. InsyaAllah. Sehari bulan dapat one. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum.